kecil macam ni Boleh buat air serabut juga Sebab Doktor kata Kalau saya pakai insulin ni Dia boleh tolong hidup saya macam biasa Dia boleh tolong untuk saya jalan hidup saya macam biasa Tapi bila saya tahu sumber dia Sebenarnya daripada babi Saya rasa tak tenang Terus hati saya tak tenang Saya bukan nak tekir Saya cuma takut Takut saya orang kandungan Tuhan apa? faham tak? Tak kira Islam ni tak kejam kalau memang ada darurat, Allah bagi ruang. Tapi kalau kita ada pilihan lain, kita still kena usaha. Sebab iman bukan alasan untuk kita menyerah. Dan sakit bukan alasan untuk kita abaikan hukum. Faham. Tapi, I cuma nak buat benda yang betul. Bukan benda yang paling senang. Hmm. Cuba tengok video ni. Isu utama yang dibincangkan ialah konflik antara keperlubatan moden dengan hukum syariah Islam khususnya apabila insulin babi digunakan sebagai rawatan diabetes walaupun sumbernya adalah haram menurut Islam. Untuk objektif, membandingkan perbezaan antara insulin babi dan insulin daripada haiwan halal serta persamaan antara insulin babi dengan insulin manusia kemudian mengkaji tahap keselamatan penggunaan insulin babi dalam tubuh manusia untuk jangka masa yang panjang terutamanya apabila ia dihasilkan atau dimanipulasi oleh saintis bukan muslim Bagi objektif pertama perbincangan ini menilai perbezaan antara insulin babi dan insulin daripada haiwan yang halal dari sudut sains, insulin babi mempunyai struktur biokimia yang hampir sama dengan insulin manusia. Dengan perbezaan, hanya satu asid amino menjadikannya lebih serasi berbanding insulin daripada lembu yang berbeza tiga asid amino. Oleh sebab itu, sebelum penghasilan insulin manusia melalui teknologi DNA rekombinan, insulin babi pernah digunakan secara meluas dalam rawatan diabetes. Kajian ini juga menunjukkan bahawa dari segi keberkesanan teknikal dan kawalan glukosa darah, tiada perbezaan signifikan antara insulin babi, insulin haiwan dan insulin manusia. Namun begitu, dari perspektif Islam, perbezaan utama terletak pada sumber bahan. Babi adalah haiwan yang diharamkan, maka produk daripadanya tidak halal, walaupun berkesan secara perubatan. Sebaliknya, insulin daripada sumber halal atau bayi teknologi moden tanpa bahan haram lebih selari dengan prinsip syariah. Walaupun insulin babi secara umumnya selamat digunakan untuk jangka masa panjang, Islam menilai keselamatan bukan hanya dari aspek klinikal tetapi juga halal, etika dan kepatuhan syariah. Oleh itu, berdasarkan prinsip darurat, penggunaan insulin babi hanya dibenarkan apabila tiada alternatif halal yang selamat dan berkesan. Penggunaan insulin porcine menimbulkan dilema dalam masyarakat. Penggunaan insulin porcine ini bukan sekadar masalah klinikal tetapi isu integrasi nilai syariah, etika bioteknologi dan pemeliharaan fitrah manusia. Secara bioperubatan, insulin babi hampir serupa dengan insulin manusia menjadikannya lebih berkesan dalam kawalan glukosa darah. Namun dari perspektif Islam, bahan yang berasal daripada babi sama ada makanan, pakaian serta ubat-ubatan adalah haram di sisi agama kajian moden menekankan bahawa insulin haiwan termasuk porcine memberikan kesan sampingan yang minima walaupun terdapat laporan tentang pembentukan antibodi insulin. Namun, isu keselamatan menurut syariah bukan hanya terhad kepada kesan klinikal tapi turut melibatkan ketulusan proses pengeluaran, risiko pencemaran silang dan kawalan halal dalam rantai bioteknologi. Dengan kata lain, penghasilan insulin oleh saintis bukan muslim boleh menimbulkan implikasi etika dan akidah meskipun secara saintifik ia selamat. Ini menunjukkan bahawa konsep keselamatan dalam Islam bersifat holistik meliputi kesan fisiologi, integriti sumber dan pematuhan hukum. Pendekatan makasih syariah menawarkan kerangka untuk menilai dilema ini secara normatif. Prinsip darurah membenarkan penggunaan insulin porsin hanya apabila tiada alternatif halal yang setara dan berkesan. Prinsip ini menunjukkan keharusan bersifat sementara dan terhad. Lebih daripada itu, wacana ini membuka ruang untuk mempertimbangkan pembangunan insulin halal melalui reka bentuk bioteknologi moden yang menyempati tuntutan fitrah tanpa mengorbankan syariah. Analisis kritikal ini menunjukkan bahawa isu insulin porsin bukan konflik antara sains dan agama semata-mata tetapi refleksi cabaran kontemporari dalam mengintegrasikan inovasi bioperbatan dengan makasih syariah. Ia menuntut pendekatan holistik di mana saintis, pakar bioetika dan ulama bekerjasama untuk menghasilkan penyelesaian yang selamat, berkesan dan sah dari segi hukum. Tanpa integrasi ini, kemajuan sains berisiko menghasilkan penyelesaian yang optimal secara klinikal tapi rapuh dari sudut etika dan agama sebagai rumusan kejadian haiwan oleh Allah Subhanahu adalah penuh dengan hikmah dan dijadikan sebagai sumber manfaat kepada alam semesta termasuk dalam bidang perubatan. Walau bagaimanapun syariah menetapkan garis panduan yang jelas mengenai pemanfaatan sesetengah ciptaannya seperti kinzi demi memelihara fitrah dan kesucian hifz al din. Isu insulin porcine ini mencerminkan situasi konflik antara hukum asal dan darurat perubatan. Melalui kerangka makasih syariah, syariah membenarkan penggunaan produk yang diperoleh daripada haiwan seperti kinzi ini secara bersyarat di bawah prinsip al-darurat tubih al-mahzurat. Ini adalah demi mencapai matlamat tertinggi iaitu penjagaan nyawa, hifz al-nafs. Kesimpulannya, kehadiran keharusan ini membuktikan keluasan dan kebijaksanaan syariah dalam menguruskan pemanfaatan penciptaannya demi kemaslahatan manusia sejagat dalam keadaan mendesak.